Selama dua hari di sana meresmikan persidangan Ambo Usman di BGS hari ini dan LDP petang ini, serta berjumpa dengan pemimpin-pemimpin Ambo. Saya telah mendengar ucapan Presiden BBS sebentar. Saya telah meneliti ucapan dengan betul. Dan saya telah pun merakamkan poin-poin yang dibangkitkan oleh Tan Sri Dato' Sri Palembang Kusum Joseph Biden ketiga. Secara kebetulan, beliau telah menyentuh 11 perkara utama dari ucapan. Dalam yang paling tinggi di langit ialah apabila Datuk Sri Palembang Baharu Ketingan melahirkan kesanggupan beliau bersama BBS mempertahankan Sabah dalam Malaysia.